Assalamualaikum. Resepi pakcik kali ni pakcik nak buat ikan percik. Ni ada ikan kembung, ikan mabung pun boleh panggil. 3 ekor pakcik pakai. Kita kelar dulu. Kelar panjang boleh, kelar macam ni pun boleh. Garam kunyit dia sikit je, tak payah banyak-banyak. Nanti masak nanti kita nak letak garam lagi. Tak garam kunyit pun boleh. Macam nak bagi cantik je warna kuning ni. Bahan-bahan yang pakcik akan blend, pakcik guna 4 biji bawang merah, halia 1 inci. Cili kering ni dalam 5 tangkai macam tu. Kita kisar sekali dia, tiga-tiga bahan ni. Okay, pakcik siapkan kuali, tapi jangan letak atas api dulu ya. Ni bahan-bahan kisar tadi. Kita masuk dalam kuali ni. Ni pakcik ada asam jawa, lepas tu pakcik bancuh, jadikan satu sudu. Lepas tu kita masuk 2 batang serai. Last sekali santan, pakcik pakai santan pekat 1 cawan. Ni santan fresh. Okey, kita kacau dia. Bagi rata semua dulu. Ni belum atas api lagi ni. Masih atas darat lagi. Tak darat. Okey, kuah percik ni dia kena pekat-pekat ya. Macam ni. Santan tu mesti kena pekat pakcik punya ikan 3 je, jadi pakcik tak tambah air lah. Kalau tambah air nanti cair pula. Kita kena terus kacau ya. Takut dia santan kita ni berketul-ketul. Kejap pakcik nak letak garam ya. Garam, gula secukup rasa ya. Perasa pun boleh letak. Letaklah semua sekali. Rasa semua dah okey ke tak? Kuah dia pun dah masak dah ni, dah mendidih ya. Pakcik kacau. Warna pun dah bertukar, dah cantik dah tu. Kita dah boleh tutup api lah. Dah siap dah ni pakcik, dah angkat dah ni. Kepekatan dia macam ni ya. Kita akan mula membakar ikan. Ikan ni pakcik pakai pan je untuk bakar dia. Kalau ada pemanggang ke, dapur arang ke lagi sedap lah kan. Tapi kita kat dalam bandar ni susah sikit. Pakai pan ajaib ni je, senang. Kita minyakkan dulu pan ni. Nak tutup boleh, tak nak tutup pun boleh. Pakcik nak terbalikkan sebelah lagi tu. Okay, kita biar sebelah lagi masak dulu. Dua-dua belah pun dah separuh masak. Kita letak dulu kuah dia. Pusing sebelah lagi ya. Make sure pan kita ni tak melekat ya. Kalau melekat tak cantik lah ikan kita. Kita buat sebelah lagi ya. Ulanglah proses ni dalam 3 kali macam tu. Tengoklah, 2 kali boleh, 3 kali boleh. Ni kita bakar lama sikit lah. Pakcik akan buat kali kedua siram lagi.
Ini kita bakar dia lagi ya. Belum masak lagi tu. Pakcik dah balik-balik dah. Dah siap dah ni. Nampak ikan tu pun dah masak tak payah berkuah dah lah. Biar macam ni je. Okey, dah siap lah resipi pakcik hari ni. Yang sangat senang. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video-video akan datang. Assalamualaikum.